saya juga merasa terharu pada malam ini sebab saya tidak menyangka dalam keadaan hujan ribut begitu ramai dah tunggu untuk kita mendengar perjumpaan hari ini. Saya juga rasa malu sebab saya lambat sikit datang pun. Jadi saya rasa saya dipilih masuk politik bukan kerana saya pandai bercakap, bukan kerana saya ada keinginan boleh jadi untuk jadi pemimpin. Saya hanya nak buat kerja sebab saya rasa yang menyebabkan saya masuk politik ialah reformasi yang kita akan lakukan. Apabila saya kalah di Iju, mula-mula saya memasuki politik negara. Saya kalah di Iju, pilihan raya kecil, melawan seluruh kekuatan Barisan Nasional, lawan saya di Iju, kalahlah saya. Jadi, dan saya mula berfikir, betul tak saya boleh masuk politik ni? Sebab cara orang politik yang tak betul pun jadi betul, saya mula dah takut dah. Jadi saya, tapi rakan-rakan daripada Parti Keadilan, dia kata ini reformasi, mesti rakan-rakan daripada PAS ajak saya pula pergi ke jalan-jalan raya. Saya dah kalah. Lepas tu rakan-rakan dari Keadilan dan dari PAS ajar saya bagaimana untuk menunjukkan keinginan kita supaya menentukan keadilan. Ajak saya buat berjalan di tepi jalan untuk katakan perhimpunan. Jadi saya ikut juga, saya ikut juga, saya ikut. Dan lepas tu dia suruh saya bertanding, bertanding bukan satu kawasan, dua kawasan pula, iaitu di Ijuk dan Bandar Tun Razak. Mula-mula saya sesat di Bandar Tun Razak, tak tahu mana awal mana pangkal, walaupun saya duduk di Kuala Lumpur memendekkan cerita. Memendekkan cerita, saya menang dua-dua. Nak kata terperanjat, perkataan itu agak orang tak percaya dengar, tapi saya juga mengucap jugalah dalam hal ini. Saya kata saya tak tahulah, ini dia nak uji saya, dia nak uji saya sama ada benar-benar saya ingin membawa perubahan dalam negara saya. Jadi diuji saya bukan sedikit, diuji saya suruh jadi menteri besar pula. Saya lepas itu berjanji pada diri saya, sebab amanah dibagikan kepada saya, amanah dibagikan bukan untuk saya, amanah dibagikan untuk rakyat. Jadi saya nyatakan pada diri saya dan keluarga, ini ialah pasukan reformasi. Jangan harap apa-apa selain daripada kerja kuat. Jadi saya bersyukur kepada Allah
kerana tuan-tuan dan puan-puanlah yang memberikan peluang pada saya. Tuan-tuan dan puan-puanlah yang kata saya mesti amanah. Tuan-tuan dan puan-puanlah kata jaga, tunjukkan keupayaan supaya negeri maju dan rakyat mewah. Ini yang kita diminta. Tuan-tuan dan puan-puan, saya lakukan sudah 3 tahun 9 bulan. Kita buat kerja sebab kita mahu tunjukkan. Sebab tuan-tuan dan puan-puan dan rakan-rakan telah berjuang. Berjuang bukan kerana diri sendiri, kerana rakyat. Kalau saya tidak boleh menunjukkan saya dapat membangkitkan keadaan ekonomi rakyat, maknanya saya bukan kumpulan reformasi. Saya dari kumpulan yang menghayati rakyat. Jadi oleh sebab itu saya jaga. Saya jaga duit saya, pengalaman saya dari segi korporat, pengalaman saya daripada segi pengurusan, saya gunakan untuk membawa taraf Negeri Selangor lebih baik daripada 30 tahun yang dulu. Kita mulakan dengan merakyatkan ekonomi Selangor. Artinya apa? Rakyat yang berkuasa di Negeri Selangor, rakyat mahukan kita menentukan pengurusan Negeri Selangor. Rakyat toke, saya hanya pengurus. Itu beza. Dan saya nak tunjukkan, kalau rakyat tak suka pada pengurus, dia boleh buang pengurus. Sebab rakyat yang berkuasa. Dan kita nak tunjukkan perkara itu. Saudara Azmin boleh jadi suka sebab dia kata UMNO tak pernah cakap macam ni. Itu saja. UMNO tidak berani bercakap macam ini sebab UMNO tak boleh menunjukkan bahawa dia mempunyai visi dan matlamat merakyatkan ekonomi. Tak ada. Tak ada dalam pemikiran dia. Dia nak melekehkan merakyatkan ekonomi. Tapi dia pun tak boleh buat. Tak boleh nak buat. Saya nak bagi contoh. Saya baru tengah hari tadi berada di Ijuk memberikan duit kepada warga emas, warga-warga emas yang telah meninggal dan menyerahkan 1,500 tambahan kepada warga emas. Saya sebab kerajaan negeri bersetuju bahawa hairat kematian sebanyak 2,500 kita berikan kepada keluarga warga emas yang telah meninggalkan kita. Kita buat. Saya buat. Lepas tu saya bisik dengan pegawai daerah. Sebelum 2008, bagaimana keadaannya? Tan Sri Kelangkabut. Dia tak ada sistem. Dia bagi hairat kematian melalui masjid, melalunya. Dan rakyat Malaysia pun ataupun rakyat Selangor pun tak tahu ada skim tersebut. Itu dia. Itu yang dibuat oleh Barisan Nasional. Kita ada, kita ada daftar 250,000 warga emas dalam daftar kita. Kita keluarkan duit daripada belanjawan terus masuk bank supaya jangan lambat sampai ke tangan warga emas. Kita buat, kita lakukan, kita ada sistem. Lepas tu warga emas datang pula jumpa saya. Tan Sri, bukan kita tak sokong skim usia warga emas ni,
Tapi apabila kita tak ada baru dapat. Ha, itu dia. Jadi saya pun malu nak cakap pun macam mana saya nak jawab ni. Ha, jadi saya pun jadi kita terima itu keadaan yang warga emas inginkan kita. Walaupun dia setuju dengan merakyatkan ekonomi, dia juga minta beberapa cara untuk mereka bersama-sama menikmati pembangunan negeri Selangor ini. Apa kita buat? Kita tengok orang sebelum Barisan Nasional, dia korek pasir cara curi. Dia tak tahu berapa banyak yang keluarannya. Paling banyak dia dapat ialah RM4 juta. Tapi itulah yang dikiranya. Saya tengok ini, saya rasa kita boleh buat lebih baik daripada Barisan Nasional. Kita buat, kita uruskan melalui syarikat yang dikendalikan oleh negeri, yang dijaga oleh orang-orang profesional yang mempunyai ijazah pelombongan, bukan curi pasir, pelombongan. Jadi kita buat, alhamdulillah lebih tak sampai setahun kita dah untung. Lepas tu sekarang kita dah dapat kumpulkan untung lebih daripada RM40 juta. Esko saya pun tengok muka saya, dia ni orang korporat tapi dia kedekut sikit lah. Ya, saya daripada orang yang jaga duit. Kalau keluar duit terlalu boros, tak boleh. Ini tak boleh, ini bukan bukan duit kita, duit rakyat. Jadi macam mana? Tapi saya kira-kira kita boleh beri kepada warga emas. Jadi saya buat program. Itu sebab ada program Jom Shopping dengan warga emas. RM100 kita bagi kepada warga emas yang bersama-sama dengan wakil wakil Dewan Negeri pergi bersama-sama sorong apa tu troli masuk Tesco, masuk Giant, masuk Ecosave. Ada juga warga masa sat pula dalam tu. Ha, tapi dia rasa seronok, dia rasa terbela yang kita bersama-sama dengan mereka. Dan kita dapat tunjukkan hasil negeri untuk rakyat. Kita terjemahkan hasil negeri untuk rakyat. Ini bukan cerita pilihan raya. Ini cerita kerja. Kita buat kerja, tunjukkan dan hasilkan. Ini yang kita telah buat.